Persekutuan Pengakap Malaysia Perlis memeterai perjanjian persefahaman MOU dengan Persatuan Pengakap Wilayah Satun Thailand. Ia meliputi pertukaran budaya, pendidikan, latihan dan penyelidikan serta pembangunan berpengakap bagi kedua-dua negeri yang bersempadan. Perjanjian itu merupakan sejarah baharu yang dicipta selepas lebih 80 tahun penubuhannya. Menurut Ketua Suruhjaya Pengakap Perlis Azmi Abdullah, ia membolehkan kedua-dua badan membangunkan pelbagai modul selaras dengan perubahan masa serta keperluan ahli pengakap. Selain yang tidak hanya terbatas kepada acara tahunan seperti jambori sempadan. Tambah Azmi, Pengakap Perlis juga bakal peroleh manfaat berkongsi kemudahan dimiliki bersama. Majlis tanda tangan MOU di Satun Thailand itu turut dihadiri Presiden Diraja Majlis Pengakap Negeri, Raja Muda Perlis Tuanku Syed Faizuddin Putra Jamalullah.